Madam, mute, madam. Yung mic, madam. Sorry. Okay. Okay. Bagi tahu dulu apa ini, kenapa saya dipanggil untuk interview. Oke, sebenarnya madam, kami ada tugasan dari TS Mentoring, kami yang program lah untuk SEM 1 nih. Jadi kami kena bagi tugasan untuk interview senior ataupun dan lecturer untuk dapatkan macam maklumat tentang program yang madam sebelum ni dan pengalaman-pengalaman apa. Oke. Kamu kena rekod kan ni? Ya, betul. Oke, rekod dulu lah. Sudah record. Madam sibuk ke madam? Tidak, sebab sekarang kan computer break. Okay. Ada terpesket lah, tapi Okay, sorry ya madam. Atau madam sedang cuti sekarang? Di Langkawi Okay, sekarang. Oke, bye. Madam boleh introduce madam punya subjek yang madam ajar. Oke, nama saya Adelina Ibun. Oke, belajar biasanya panggil saya Madam. Oke, untuk semester ini saya diberi beberapa kursus untuk disedia, antaranya ialah FAR 110 dan juga FAR 160 bagi program diploma in accountancy. Okay. Tapi di samping mengajar program diploma in accountancy, saya juga ada diberi satu kursus daripada program lain, iaitu SEC 117. Tetapi sebelum semester ini saya pernah mengajar kursus lain di bawah program diploma in accountancy seperti MAF dan juga taxation. Okay, so itu sahajalah daripada saya. Okay. Alright. Untuk kami mau ajukan beberapa soalan kepada madam. Dia bukan bukan maklumat privacy kapan. Dia tentang kita punya campus. Alright. Urin? Kita ajukan sudah. Hello madam, good morning. Morning. Madam, sebelum itu kami nak tanya tentang kenapa madam ingin menjadi lecturer sebagai career madam. Okay. Ini kena go back to the history lah kan. Sebenarnya cita-cita saya masa di sekolah bukan menjadi ataupun bukan pilihan saya untuk terlibat di dalam bidang pendidikan. Walaupun my parents, my mom sebenarnya adalah seorang pendidik dan ramai ahli di sebelah ibu saya memang mencebur di bidang pendidikan ataupun memilih career pendidik sebagai profession mereka. Tapi saya sebenarnya cita-cita saya bukan sebenarnya menjadi seorang nurse, jururawat lah, kan. Itu sajalah konon cita-cita dulu. Tapi mungkin rezeki saya di dalam bidang lecturing ataupun education. Saya apply memohon untuk menjadi pencara baik sahaja saya tamat my advanced diploma in accountancy daripada IDM. Saya ini belajar dulu ya. Dulu kita tidak ada UITM kan. Ya, IDM kita tidak ada bachelor in accountancy. Itu dipanggil sebagai advanced diploma in accountancy. Jadi sebaik saja saya tamat advanced diploma in accountancy, saya memohon untuk menjadi pencara dan diterima
dan di-stationkan ataupun ditempatkan di UiTM Sabah. Okay. Pilihan tadi, soalan dia kenapa memilih kan? Sebenarnya asal usulnya bukan memilih, tetapi mungkin ketika itu no choice lah kali ya ketika itu. Okay, sebab dulu selepas graduate daripada Advanced Diploma in Accountancy di UiTM Shah Alam, okay, saya bekerja sebagai seorang auditor di sebuah syarikat swasta di situ, tetapi sebab terlampau rindu sangat balik kampung di Sabah ni, okay, dan kebetulan ada kekosongan jawatan pensyarah di UiTM Cawangan Sabah ketika itu, jadi maka saya pun memohon untuk jawatan tersebut dan ditempatkan di UiTM Sabah. Menjawab soalan? Ya, sangat madam. Jawab madam. Thank you, Okay. madam. Setakat ni yang kita tahu gelaran madam. Gelaran madam Dr. Adelina tak? Belum lagi. Belum lagi. Okay. Dan Tapi akan kan? akan pun okey, satu cabaran. Okey, saya memang sedang mengambil postgrad iaitu Dr. Falsafah di dalam Business Administration, tetapi bagi tahu kan nak record ke ni? Tapi mungkin saya tidak akan teruskan sebab satu, saya akan pension dalam masa 7 tahun walaupun lama lagi tu kan, tapi rasanya saya punya interest sudah lari mungkin lebih kepada bisnes selepas ini, jadi mungkin tidak sempatlah menerima gelaran PR, tapi kamu jangan ikut ya. Okay. Faham madam. Faham. Ya. Okay, tapi pada kami madam memang doktor lah. Dr. Adelina. Alright. Okay. Untuk soalan kedua, Nur Hasha. Hello, madam. Bye. Okay, for madam lah kan. Adakah program yang telah dianjurkan oleh PSC akan memberi kesan kepada lecturer dengan pelajar yang mengikuti program tersebut yang telah dianjurkan sebelum? Maksud kamu peers mentoring ni? Tidak, yang telah dianjurkan oleh PSC, mana-mana program lah. Okey. Pada pendapat saya memang seharusnya wajib bagi semua pelajar, setiap pelajar untuk menyertai mana-mana program yang dianjurkan oleh fakulti perakaunan. Satu manfaatnya ialah kamu boleh berkenalan dengan senior kamu, dengan lecturer kamu, kan? Sebab kita ini hidup bermasyarakat, jadi kita kena ada social, orang panggil ni social support system, itu sangat penting. Bukan saja sebagai seorang pelajar tetapi sebagai seorang ahli komuniti, di mana-mana kita perlu ada sokongan masyarakat. Jadi ianya harus bermula di peringkat sekolah dan juga di peringkat institusi pengajian tinggi. Jadi selain daripada boleh mendapatkan support system daripada community, okay, kamu juga boleh mendapat jalinan ataupun networking, okay, dengan menyertai berbagai program yang dianjurkan oleh Diploma in Accountancy ataupun Fakulti Perakaunan UiTM Sabah. Sebab nanti macam si Az kan, dia kan ada bisnes. Kan Az? Kan Ada madam. dapat pelanggan daripada mana? Sudah tentu lah daripada kawan-kawan kamu. Memanglah sekarang kamu boleh promote barang kamu di media sosial, tapi untuk mendapatkan customer instant, okay, sudah semestinya kamu akan approach orang yang kamu kenal. Jadi dengan menyertai program-program di bawah fakulti ataupun yang dianjurkan oleh universiti, kamu sebenarnya boleh expand kamu punya networking, dan itu adalah sangat baik bagi pelajar. Okey, selain daripada itu, penyertaan kamu di dalam program-program anjuran universiti
university ini boleh membentuk peribadi kamu ataupun kamu punya karakter sebagai seorang pelajar yang berwawasan, yang berdaya saing. So, nanti bila kamu bekerja kan, bila kamu kerja, kamu memerlukan soft skill seperti. Jadi saranan saya kepada kamu memang penting, wajib bagi setiap pelajar menyertai mana-mana program yang dianjurkan oleh universiti. Itu jawapan saya. Thank you, Madam. Okay. Okay. Last lah, Madam. Boleh. Apa pendapat Madam tentang kelas ODL kita ni yang telah selama 2 tahun ni, 2 tahun. Okey. Kelas ataupun kuliah secara terbuka ataupun dipanggil sebagai open distance learning ni kan, dia bukan online ya, tapi open distance learning dia mempunyai banyak pro and cons. Okey, di awal semester, di awal krisis pandemik ni kan, apabila kami mula-mula diberitahu bahawa kelas perlu diadakan secara online ataupun secara terbuka, online distance learning ni, saya sejujurnya sebagai seorang pensyarah sangat overwhelmed, okay, by the idea that you need to give lecture online because I never done this before. Saya tidak pernah memberi kuliah ataupun menjalankan aktiviti pelajaran dan pengajaran secara maya seperti sekarang, secara virtual ya. Okay, sebagai pensyarah saya perlu mempelajari banyak ilmu untuk handle komputer, untuk belajar internet dan macam mana kita menggunakan aplikasi di dalam yang ada, yang ada di luar sana untuk diimplement ataupun untuk dibawa masuk sebagai alat, bantu mengajar. I spend a lot of time. Itu daripada saya ya. Tapi yang baiknya ialah saya dapat ilmu baru. Yang bagusnya saya dapat ilmu baru. Dari tidak tahu macam mana Google Meet itu boleh bridge, the student and the lecturer, daripada tahu. Dan the more I get into technology, the more I feel fun of handling technology and integrate teknologi di dalam pengajaran dan juga pembelajaran. Jadi, tapi yang menjadi cabaran bagi kami sebagai pensyarah adalah dari segi mendidik, yes, that's the word. Mendidik pelajar bagaimana untuk appreciate the integrity element semasa berada di dalam ODL punya environment ya. Sebab kami tidak boleh memantau pelajar. Kami juga tidak tahu sama ada pelajar berada di depan komputer semasa mengajar, begitu juga semasa peperiksaan dijalankan. Kita tidak tahu sama ada pelajar meniru, berbincang dengan kawan untuk menjawab soalan peperiksaan ataupun tidak. Jadi sebenarnya kelas pula. Sebenarnya, ODL ini mengajar kita banyak benda. Dia membentuk kita punya karakter. We need to value integrity sebab bila kita bekerja nanti, kan kita mau menipu kan? Kita tidak mau menipu. Kalau kita mau jual barang pun, kalau boleh, barang yang kita jual itu is the genuine one. Right, Az? Nanti saya mau order Ya. kamu punya next. Boleh Madam, boleh. Ya, and itu adalah antara cabaran lah yang kami sebagai pensyarah ni perlu hadapi apabila menjalankan proses pembelajaran secara ODL. Tapi itulah, walaupun banyak cabaran, kita kena positif dan juga optimis sebab kita tahu di depan kita ini kita akan ada banyak cabaran dan I don't think it is going to be normal
normalize again kan. Kita kena adapt dengan perubahan yang berlaku sekarang. Okay, dan bersedia untuk menerima cabaran-cabarannya lah, sebab kalau teknologi ni kan dia keep on changing kan. Sebagai pelajar, sebagai pencara, siapa sahaja kita kena constantly learning sebab ada banyak benda baru yang datang. Okay, so ada pro dan ada cons. Okay, menjalankan aktiviti pembelajaran dan juga pengajaran secara ODL. Okay, I think itu saja jawapan daripada saya. Thank you, Madam. That is a really good response. Thank you. Saya rasa itu je kot kan, Azmira? Ya, betul. Tapi, jawapan madam sangat tepat dan padat. Baik, banyak pengajaran tak? Ya, banyak. Jadi mungkin lepas ni semua ni aktif, tiba-tiba aktif program ni. Kena support TSC. Kamu ada ikut Supermates kan? Oh, tak. Tidak, madam. Tidak. Ikutlah. Ada sejak program kan sana buat assignment, madam. Udah Oh, baik. Nanti kan ada assignment selain daripada tugasan ini. Okay, ada lagi assignment lain kah yang peers mentoring program ini bagi kamu? Setakat ni subjek lain sajalah. Okay. Jangan lupa 3 hari bulan Disember ni kamu punya midterm test. Yes. Kamis ni sepi kudat ni, madam. Oh, Wih. Tapi saya belajar lah. Saya belajar. Tiada masalah sekarang sebab dia ODL kan. Kamu boleh buat apa saja yang kamu mau, tapi kamu kena go back to your kamu punya goal ataupun objektif kamu, kenapa kamu berada di UiTM. Kalau macam si As, I don't know about the rest, I keep on mentioning her name. Yang lain pun ada bisnes kah? Saya ada. Dia dah? Beda, madam. Jadi adalah gunakan kesempatan ini untuk kalau macam si Az kan, untuk bisnes dia, sebab dia perlu urus hal ehwal keuangan perniagaan dia kan. But one day all of you is gonna be someone who might be handling your own business ataupun ada organisation kan. Jadi gunakanlah kesempatan dan ilmu yang kamu dapat ini untuk kebaikan. Bukan sebenarnya kalau saya kan bagi saya sedikit saya, kalau saya kan bukan sangat pasal grade ya, kamu dapat A+. Ni lebih kepada memang kamu dapat ilmu ataupun tidak daripada program yang kamu sertai. Kalau kamu hanya setakat A+ tukan and then display your certificate on the wall and then kamu tengok melangui kamu punya sertifikat yang flat tukan, dia tidak memberi sebarang manfaat kepada kamu. Okay, jadi jujur, ikhlas apabila kamu menuntut ilmu. Okay, dan saya percaya kalau kamu menuntut ilmu seikhlas-ikhlasnya, kamu akan menerima ganjarannya. Okay, kekudat untuk apa? Promo barang kah, Az? Tidak, madam. Saja pergi apa? Jalan-jalan? Ya, cutian 1 minggu. Ya, sometimes kita perlu, saya pun perlu juga berehat dan ambil ketenangan pikiran. Ya, relax. Daripada menghadap kamu sejak ni. Ya, Mak, kamu okey lah. Kan, jadi Muak perlu sudah, ada- madam. Ya, you need to have life. Okay, jangan jadi terlampau, sekarang ni kan banyak isu-isu yang orang stres kan. Jadi kena keluar juga dan kena rejuvenate your mental state. Gitulah. Betul. Yang penting kamu tahu. Ya. Boleh tahu ke macam mana bentuk soalan midterm tu? Maksud saya sedikit sikit ya. Ya. Izinkan. Bentuk soalan midterm saya sudah bagi tahu sebenarnya kan. Ada 10 soalan multiple choice. Kamu jawablah go to EPQS lah, library tu. Dapatkan soalan
lepas semester question tu kamu buat multiple choice, ada 10 soalan. Okay, and then kamu mungkin ada 5 soalan true and false. Okay, satu soalan effect macam kita buat hari tu. Okay, dan satu lagi soalan recording transaction in ledger plus preparations of trial balance. Yang kamu kena buat yang 3 column ledger tu, and then triple. Oh my god. kamu kena sediakan trial balance lah. Kalau accounting, dia punya remedy kan, dia punya tips untuk kamu sukses di dalam kursus FAR ni. Itu semualah, tidak kira 110, 160 kah, asal FAR, okay, kamu kena buat banyak latihan. Kamu kena ada banyak latihan yang kamu kena buatlah bagi supaya kamu punya skill dan juga competence kamu akan meningkat. Well, like the sayings, ada quotes yang mengatakan practice makes perfect kan. So itu yang seharus dan sepatutnya kamu buat supaya kamu sukses di dalam kursus FAR. Sekejap, madam, apa pasal sebelum yang belajar tu? Journal tu tidak akan keluar dalam midterm test, tapi kamu kena sediakan journal untuk kamu projek tu kan. Oh ya. Itu yang itu memang penting. Sebenarnya kalau soalan soalan dia tidak akan bagi kamu solve satu full sets of accounts, sebab you're gonna take it is going to take you a very very long time to solve a full set of account ataupun to prepare a full set of account. Maksud saya di sini ialah soalan dia tidak akan bagi kamu problem yang kamu perlu selesaikan untuk senario full sets of account. Jadi kami pecahkan komponen pengajaran itu kepada komponen yang lebih kecil supaya dia dapat fit in sebagai soalan final exam. Faham tak apa maksud saya? Kalau full sets of account, satu hari itu kamu kena buat. Jadi untuk exam 3 jam tu ataupun 1 jam setengah, kita akan pecahkan komponen pengajaran pada bahagian yang kecil supaya kamu boleh selesaikan problem itu pada masa yang ditetapkan. Okay. So journal tadi is diuji semasa kamu menyediakan projek kamu. Okay. Recording transaction in ledger, akan diuji semasa midterm test dan juga I think final exam. Final exam tidak ada ya. Okay, final exam komponen yang akan diuji adalah the final accounts yang ada pelarasan. Kalau kamu tidak tahu apa maksud saya, tunggulah nanti di hujung-hujung tu nanti kamu tahu apa maksud pelarasan. Alright. So jadi multiple choice, true or false, satu lagi Effect effect of what? effect. Ya. Effect lah, okay. Dengan ledger trial balance, okay. Okay, nanti Fatin share. Oi, okay. Share Lupa tulis. Alright. Jadi itu saja. Itu sajalah. Madam sudah breakfast kan, Madam? Sudah kan? Sudah. Ya, sudah Okay. breakfast. Nak mau ambil gambar kah? Check. boleh juga. Boleh. Saya mau gambar. Siapa? Kamu lah. Okay. Oh, aku gambar. 1, 2, 3. Okay. Mulai 1. Okay. 1, 2, 3. Alright. Okay. Comel, Madam. Okay. Okay. Nanti itu saya teks saja Madam lah. Alamat Madam nanti saya antar. Okay. Boleh. Okay. Alright. Alright.
Okay, thank you, madam. Okay. Bye. Thank you, ma'am. Bye. Bye.